Betul. Tak boleh. Walaupun pakai sikit je. Sekarang ni kita bukan cakap kosong kan, kita nak cakap lantai ni senang dipasang. Ini apa? Okey, benda guna-guna ni adalah double-sided tape. Jadi Anwar, sekarang ni kita tarik ini dulu. Ya, cabut dulu. Tengok saya ya, lihat saya ya. Dalam satu box tu ada 24 pieces, banyaklah. 36. Berapa ringgit? 36 square feet. Okay. 3 kotak 90. 36 square feet, lepas tu harga satu kotak berapa tu? RM90. RM90 je. Jadi kita selang-selangkan dia. Kita selang-selangkan dia. Yeah. Okey. Yeah. Kalau saya boleh buat, takkanlah korang tak boleh buat. Nampak lime tu? Alah. Expert. Dah expert. Okey, itu adalah segmen DIY kita bersama dengan Nazmi Anwar.